KPM Assalamualaikum Apa khabar semua Selamat datang ke Sukses SPM 2022 Bersama dengan saya Lokman Hakim Hari ini saya sangat seronok Sebab hari ini kita akan belajar Bagaimana menservis motosikal Bersama dengan guru kita Jom kita lihat profil guru kita hari ini Macam biasa hari ini saya tidak keseorangan. Saya bersama dengan dua guru kita. Yang pertama juru bahasa iaitu Cikgu Nur Farazilah Amdur Rahib dari Sekolah Menengah Pendidikan Khas Vokasional Syah Alam Selangor. Apa khabar Cikgu? Ya, yeah. manis senyuman cikgu kita. Yang kedua, bersama dengan kita juga, cikgu Muhammad Ilyas Imam dari Sekolah Menengah Kebangsaan Batu Muda Kuala Lumpur. Apa khabar cikgu? Ya, yeah, khabar baik Hakim. Alhamdulillah. Alhamdulillah ini kali sehat. pertama cikgu ya, kita bergandingan? Ya, baru kali pertama. Baik cikgu. Okey cikgu, saya difahamkan kita tidak bertiga hari ini, kita ditemani oleh murid-murid yang lain dalam talian. Jadi apa yeah. kata, jom kita berkenalan dengan mereka. Inilah murid-murid yang akan bersama dengan kita hari ini. Serba Orin mereka, cikgu. Ya. ya. Aha, baik, boleh cikgu kenalkan mereka kepada kami? Boleh. Silakan cikgu. Okey, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bersama saya dan hakim hari ini iaitu pelajar daripada SMK Batu Muda. Okey, pelajar pertama Syafi Daniel. Hai Syafi. Okey Syafi lambai sikit. Okey, pelajar kedua Izad Farhan, apa khabar Izad? Okey, pelajar ketiga Hamizan, apa khabar Hamizan? Okey, Hamizan. Dan yang terakhir Haris. Apa khabar Haris? Ya, itulah murid-murid yang akan bersama dengan kita hari ini. Terima kasih kepada semua murid. Okey, cikgu, apakah ya. topik dan standard pembelajaran kita hari ini? Ya. Baik. Baik, untuk tajuk kita pada hari ini, yang mana kita akan melihat ya standard kandungan penyelenggaraan berkaitan alatan dan servis motosikal. Baik, alatan dan mesin servis motosikal ni merupakan satu kelengkapan yang sangat penting di bengkel terutama apa yang kita pelajari di sekolah. Okey, kerana tanpa ada peralatan dan juga kelengkapan seperti mesin ini, menyebabkan setiap kerja yang kita lakukan tidak dapat dilaksanakan dengan baik. Yeah. Baik, jadi untuk topik kita pada hari ini, kita lihat pada standard pembelajaran pula yang mana yang pertama pelajar dapat mengenal pasti jenis alatan dan mesin yang digunakan untuk kerja men servis motosikal. Standard pembelajaran yang kedua iaitu menerangkan kaedah penggunaan dan penyelenggaraan alatan dan mesin berdasarkan pada standard pengeluar. Dan yang ketiga, menunjuk cara penggunaan dan penyelenggaraan alatan dan mesin berdasarkan SOP. Baik. Seterusnya, kita lihat pada kategori alatan dan mesin. Okay, jadi, yang dikatakan sebagai alat tanda mesin ini terdapat beberapa jenis yang dikategorikan yang pertama iaitu alat umum. Alat umum ini merupakan alat yang digunakan pakai secara selalu. Okay, maksudnya kerap kali digunakan. Itu dinamakan sebagai alat umum. Manakala yang kedua iaitu alat mengukur. Okay, kita lihat pada alat mengukur. Dan yang ketiga alat menguji. Seterusnya ada juga alat menanda, alat memotong, alat khas dan juga yang terakhir iaitu mesin. Baik, jadi semua alat-alat dan mesin ini merupakan alat yang penting yang kita sering guna di bengkel-bengkel untuk memberi kepada pelajar dan juga kepada pengusaha-pengusaha bengkel supaya ia dapat jalankan kerja dengan baik. Ya dan dia dapat mempercepatkan proses kerja yang mana contohnya macam mesin. Setiap kerjaan ada juga yang memerlukan mesin untuk kita laksanakan tugas tersebut. Tanpa ada mesin, kerja jadi payah. okay? dan dia akan menyebabkan mengambil masa yang terlalu lama. Betul, jadi, cikgu. itulah keperluan alat-alat dan mesin di bengkel yang digunakan pakai terutamanya di bengkel menservis motosikal. Baik. Alat umum Okey, fungsi utamanya iaitu ianya digunakan dalam kerja-kerja umum. Okey, seperti yang saya maklumkan tadi, kerja-kerja umum ini maksudnya contoh dalam kerja menservis motosikal kita terdapat banyak sistem. Okey, kita terdapat banyak sistem contohnya macam sistem pelinciran, sistem bahan api. Jadi setiap sistem ini menggunakan alat-alat yang sama, maksudnya alat yang formal yang biasa kita kita gunakan. Contoh alat-alat umum iaitu seperti set spana, set soket, set playa, set pemutar skru dan juga set tukul. Okey, kita lihat pada alat yang seterusnya iaitu alat dalam kerja mengukur. Okey, alat dalam kerja mengukur iaitu yang diguna pakai untuk kita mendapatkan ukuran ataupun kita boleh mendapatkan bacaan daripada ukuran yang kita ambil tersebut. Sebagai contoh, alat yang digunakan dalam kerja pengukuran iaitu pembaris keluli. Kemudian, angkut vinyl, mikrometer, tolok perasa, tolok teleskopik, perengkuh daya kilas dan juga beberapa alat-alat yang lain. Okey. Seterusnya pula kita lihat kepada alat untuk kerja menguji. Yang mana Fungsi utamanya adalah berkaitan dengan pengujian. Alat yang dikatakan sebagai alat pengujian ini, walaupun ianya tidak mempunyai bacaan ataupun ukuran di situ, namun daripada segi pengujian ianya dapat memberi maklumat yang terus kepada mekanik atau pengguna tentang masalah ataupun kebolehgunaan pada setiap sistem tersebut. Okey, Sebagai contoh, kita ambil sebagai meter pelbagai ataupun kita panggil sebagai multimeter lah. Yang mana kita nak tahu keterusan tentang lita ataupun kabel yang digunakan. Jadi dengan gunakan meter pelbagai, kita boleh uji ke okay, lita ataupun kabel tersebut untuk kita tahu kebolehgunaan pada lita ataupun kabel tersebut. Okey. Antara jenis alatan yang lain iaitu tolok mampatan, tolok dial dan juga hidrometer. Seterusnya alat menanda iaitu berfungsi bagi menanda pada benda kerja terutamanya yang melibatkan bahan seperti logam, plastik, getah dan juga kayu. Ya. Yang mana ada juga antara bahan-bahan tersebut yang mana kita gunakan di bengkel-bengkel. Baik Jenis alatan yang lain yang terdapat dalam alat menanda ini yang dikategorikan sebagai alat menanda, contoh yang lain sebagai penanda pusat dan juga penggarit. Okey. Seterusnya alat bagi kerja memotong iaitu yang mana fungsi utamanya adalah bagi memotong bahan kerja. Sebagai contoh, Alat yang dikategorikan sebagai alat memotong ini yang semua kenal ya saya rasa iaitu geril gaji besi, kike, pahat sejuk dan juga set pembenang. Okey, set pembenang ni yang mana kita gunakan untuk menghasilkan thread ataupun ule pada skru ataupun nut. Okey, ha, tu biasalah kita boleh kita boleh lihat, kita boleh jumpa. Baik. Dan alat seterusnya iaitu alat khas. Okay, yang mana alat khas ini iaitu berfungsi untuk kerja-kerja yang tertentu. Sebagai contoh, kita ambillah chain cutter iaitu pemotong rantai. Yeah. Yang mana ianya dikhususkan untuk melakukan kerja memotong rantai. Jadi kalau untuk sistem lain, mungkin ianya tidak boleh digunakan pakai. Jadi ia hanya sesuai untuk kerja memotong rantai sahaja. Okey, contoh alat yang lain magneto pula, bearing pula, separator, crankcase splitter dan juga valve spring compressor. Dan yang terakhir iaitu mesin. Yang mana mesin tadi iaitu yang mana ianya dapat membantu manusia untuk menghasilkan ataupun melakukan pekerjaan dengan lebih baik terutamanya untuk kuantiti yang banyak, untuk kerja yang susah dan juga ianya dapat mempercepatkan masa dalam menghasilkan sesuatu pekerjaan tersebut. Okey, itu maksudnya kebergantungan kita terhadap mesin. Sebagai contoh kalau di bengkel motosikal ni, kita ada mesin macam untuk menukar tayar. Okey, tayar changer machine ataupun mesin pemampat udara. Yang mana ianya sangat diperlukan dan menjadi keperluan utama di bengkel-bengkel. Okey, jenis mesin yang lain yang ada di bengkel mesin motosikal iaitu bike lift, seterusnya penekan hidrolik, mesin gerudi, mesin canai dan juga mesin kimpal. Baik. Okey, baik cikgu. Jadi itulah tujuh kategori alatan dan mesin yang kita belajar di segmen ini. Dan sekarang cikgu, yeah. kita rehat seketika. Jangan ke mana-mana, teruskan bersama dengan kami pastinya dalam sukses SPM SPM. 2022. Baik. Dide TV KPM. Dide TV KPM. Bersua kembali dalam sukses SPM 2022. Hari ini kita belajar tentang menservis motosikal bersama dengan juru bahasa kita Cikgu Nur Farazilah Abdul Rahim dan juga cikgu Muhammad Ilyas Imam. Okey cikgu? Ya. Untuk segmen ini apakah yang akan kita fokuskan? Baik. Baik. Jadi masih bersama kita iaitu Syafi, Izat, Hamizan dan juga Haris. Baik. Seterusnya kita akan pergi kepada penggunaan dan juga penyelenggaraan alatan yang mana dalam topik ini pelajar dapat menerangkan kaedah penggunaan dan juga penyelenggaraan alatan dan mesin berdasarkan standard pengeluar. Okey, kita teruskan. Okey, alat yang pertama iaitu alat umum iaitu set spana yang mana ianya berfungsi untuk memegang, melonggar dan juga mengetatkan nut dan bol. Okey, jadi kalau kita nak buka ataupun longgarkan nut, kita mesti menggunakan alatan ini. Okey, kalau tak ada alatan ini, kita guna alat selain daripada yang dinyatakan maka ia telah tidak mematuhi SOP ataupun tidak mengikut prosedur yang telah ditetapkan. Okey. Terdapat pelbagai bentuk dan jenis seperti sepana hujung terbuka, sepana gelang, sepana gabung, sepana boleh laras dan juga sebagainya. Okey, berdasarkan pada gambar saja pelajar dapat lihat gambar sepana hujung terbuka tu dan juga sepana gelang. Baik, pastikan penggunaan set sepanah ini mengikut saiz dan arah pusingan yang betul bagi memastikan tidak berlaku kerosakan pada nut dan bol. Jadi, pelajar mesti tahu apabila hendak mengetatkan atau melonggarkan bol dan nut, mesti yang pertama tahu daripada segi saiz. Okay, saiz bol dan nut itu saiz apa? Jadi, mesti menggunakan sepanah yang saiz yang betul. Yeah. Kemudian mesti juga tahu pusingan yang sepatutnya. Kalau nak melonggar sama ada dia melawan jam ataupun mengikut arah pusingan jam. Jadi kena tahu arah pusingan yang betul mengetat ataupun melonggar. Seterusnya set soket. Okey, yang mana set soket ini juga digunakan bagi membuka dan juga mengetatkan bol dan nut. Okey, set soket ini juga dia mempunyai keistimewaan iaitu ianya dapat membuka nut yang berada di dalam lubang. Kerana apa? Kerana set soket ini dia terdiri daripada pelbagai jenis. Ada yang panjang, ada yang pendek, ada yang fleksibel dan juga ada yang boleh digunakan sebagai penyambung. Okey, set soket ini digunakan bersama gear sehala iaitu dipanggil sebagai ratchet untuk melakukan putaran. Baik, yang berikutnya kita lihat ala umum yang seterusnya iaitu set pelayar iaitu pelayar muncung tirus yang digunakan bagi memegang komponen yang kecil dan juga membentuk komponen. Seterusnya pelayar gabung yang digunakan bagi mencengkam dan juga memotong dan yang seterusnya pelayar cengkam yang digunakan bagi memegang komponen dan yang terakhir pelayar seklip yang digunakan bagi membuka seklip ataupun klip yang terdapat pada motosikal. Baik. Seterusnya kita lihat set tukul. Terdapat jenis tukul kepala bulat, tukul kepala plastik, tukul kepala tembaga dan juga tukul kepala getah. Jadi setiap penggunaan tukul ni mesti bergantung kepada bahan apa yang kita nak gunakan. Okey, contohnya kalau macam pemasangan bahagian enjin kita tak sesuai gunakan tukul kepala bulat tu. Kerana apa? Dia mungkin akan menyebabkan lekukan pada bahagian komponen enjin. Jadi kita guna komponen uh, gunakan tukul kepala plastik ataupun kepala getah. Itu yang lebih sesuai. Seterusnya, alat umum yang berikutnya ni iaitu set pemutar skru yang mana terdapat pemutar skru jenis mata pilip dan juga jenis mata rata. Dan Terdapat juga screwdriver ataupun pemutar skru yang kecil yang dinamakan sebagai stubby. Okay, stubby screwdriver yang mana ianya boleh digunakan pada bahagian yang sempit. Okey. Alat berikutnya iaitu alat mengukur. Okey, dah biasa kita lihat pembaris keluli yang mana kita gunakan untuk mendapatkan ukuran ataupun kita membuat garisan yang lurus. Okey, terdapat dua ukuran di pembaris keluli ini iaitu jenis metrik dan juga inci. Alat seterusnya iaitu angkut veneer yang mana ianya digunakan untuk mengukur tebal, panjang dan kedalaman benda kerja serta mengukur diameter luar dan diameter dalam silinder pada ketepatan 0.05 hingga 0.02 mm. Okey, angkup vernier ini juga mempunyai dua skala iaitu skala utama dan juga skala vernier. Alat seterusnya mikrometer, ianya lebih tepat daripada angkup vernier. Kerana apa? Kerana ia dapat memberi ketepatan sehingga 0.01 mm. Jadi nilai dia ataupun ketepatan dia lebih tepat. tinggi, lebih tepat. Okey. Tolok perasa Digunakan untuk mengukur celahan atau kelegaan sesuatu permukaan. Yang mana kita nak tahu kelegaan pada komponen enjin, kita boleh guna tolok perasa. Kerana pada setiap bilah dia mempunyai ketebalan yang berbeza dan juga terdapat ukuran bagi setiap ketebalan tersebut. Okey, Contohnya dalam kerja bahagian atas sinder, kita akan menetapkan kelegaan pada injap. Nak dapatkan dia punya kelegaan ataupun clearance yang sesuai. Alat seterusnya, tolok teleskopik. Ianya digunakan bagi mendapatkan diameter dalaman silinder. Okay, ianya digunakan bersama angkut vinyl ataupun mikrometer untuk mendapatkan ukuran. Seterusnya, perengkuh daya kilas yang mana alat ini sangat berguna untuk kerja mengetatkan dan menguncikan nut dan bol mengikut tahap dan juga kadar yang sesuai. Ianya juga mempunyai ukuran pada batang pemegang supaya kita boleh tentukan atau setkan berapa ukuran yang kita nak tetapkan supaya daya kilas dia uh, berdasarkan pada standard yang telah ditetapkan. Okey. Kita jangan salah guna perekoh daya kilas kerana apa? Ianya hanya digunakan bagi mengetatkan sahaja. Kita tidak boleh gunakan dia seperti ratchet untuk membuka. Kerana apa? Itu akan merosakkan perekoh daya kilas ini. Yeah. Okay? Seterusnya, alat menguji iaitu tolok mampatan. Ianya digunakan bagi menguji mampatan di dalam enjin. Okay, kita nak tahu berapa dia punya tekanan dalam enjin tersebut. Inilah alat yang kita gunakan. Seterusnya, tolok dial yang digunakan bagi menguji kerataan dan juga kehausan permukaan hydrometer ianya digunakan untuk menguji ketumpatan bandingan elektrolit iaitu air bateri ha, dengan menggunakan alat ni kita tahu sama ada elektrolit tu masih ada kuasa lagi ke ataupun dah lemah yang mana kalau lemah kita boleh lakukan kerja pengecasan seterusnya meter pelbagai ianya digunakan untuk menguji keterusan dan mengukur nilai voltan pada nilai voltan dan juga rintangan okey Ha, kalau dalam motosikal ni, kadang biasa kita guna nak menguji keterusan lah. tu kita kata tadi, kalau kita sambung pada kabel, sekiranya ada keterusan, ha, kalau ada buzzer ataupun dia ada uh, jarum, dia akan menunjukkan bacaan. Maksudnya yeah. ada keterusan pada lita ataupun kabel tersebut. Baik, seterusnya kita lihat alat menanda. Yang pertama iaitu uh, jangka tolok. Iaitu yang digunakan bagi menanda garisan bulatan ataupun lengkung. Okey, yang kedua iaitu penanda pusat iaitu menanda titik pada benda kerja. Selain pada itu penanda pusat pun dia digunakan untuk memandu mata gerudi. Okey. Yang ketiga, penggarit yang digunakan bagi menanda garisan pada bahagian logam. Dalam kerja logam kita gunakan penggarit. Sebab penggarit ni dia dibuat daripada bahan logam juga dan juga kuat. Ha, jadi bila kita buat garisan pada benda logam ianya akan meninggalkan kesan. Okey, kaedah penyelenggaraan bagi alat menanda ini kita gunakan mesin pencanai ataupun mesin canai bagi mendapatkan sudut mata yang dikehendaki. Kita boleh canai balik, kita tentukan balik sudut mata pada alat menanda ni. Kemudian pastikan mata penanda pusat sentiasa bersudut 60 darjah dan pastikan alat dibersihkan sebelum dan selepas digunakan. Okey, kemudian kita lihat pula pada alat memotong. Yang pertama gergaji besi digunakan bagi memotong benda kerja dan pastikan gergaji digunakan dengan bahan yang hendak dipotong. Okey, gergaji sesuai lah. Contohnya mata gergaji besi terdapat saiz 18, 24, 32. Jadi berdasarkan pada kekerasan bahan yang kita hendak potong, kita tahu mata gergaji saiz apa yang kita perlu gunakan. Okey, kaedah penyelenggaraan pada gergaji besi kita bersihkan selepas menggunakannya dan disimpan di tempat yang disediakan. Okey, kerja pembersihan biasanya kita lakukan dengan kaedah kita lapkan sahaja alat-alat kita ni dengan menggunakan kain yang bersih. Okey, alat memotong kedua, KK digunakan bagi memotong dan meratakan permukaan kerja. Selain itu, ianya juga boleh digunakan bagi membentuk hasil kerja Ya kaedah penyelenggaraan dia iaitu dengan membesihkan permukaan kikir dengan menggunakan berus dawai dan selepas di, dan selepas itu kita simpan di tempat yang sesuai. Okey kemudian pahat sejuk ianya digunakan untuk memotong permukaan logam. Okey kaedah penyelenggaraan dia kita lakukan kerja mengasah mata pahat apabila perlu dan canai kepala pahat yang bercendawan. Seterusnya set pemenang ianya juga digunakan untuk membuat alur benang ataupun trade. Okey. Kaedah penyenggaraan dia kita bersihkan mata set pemenang dengan brus dawai dan simpan di bekas penyimpanan yang betul supaya mudah untuk kita gunakan semula selepas tu. Okey, kemudian kita lihat pula alat khas. Yang pertama iaitu magneto pula yang digunakan bagi menanggalkan magneto daripada aci engkol. Kemudian bearing puller separator yang digunakan bagi memisahkan galas pada aci engkol, yang ketiga crankcase splitter yang digunakan untuk memisahkan kotak engkol dan yang keempat valve spring compressor digunakan untuk menanggal dan memasang injap pada kepala silinder. Okey, alat yang terakhir iaitu chain cutter digunakan bagi memotong rantai. Okey, semua alat ini perlu dibersihkan selepas digunakan dan disimpan di tempat yang sesuai. Gunakan juga bekas penyimpanan yang telah dibekalkan. Okey, okay, okay, baik. baik. Jadi itulah penggunaan dan penyelenggaraan alatan yang akan kita gunakan. Baik, cikgu kita lihat seketika boleh ke cikgu? Baik, boleh. Jangan ke mana-mana, teruskan bersama dengan kami pastinya dalam sukses SPM 2022. Sidik TV KPM Didik TV KPM Terima kasih kepada anda yang masih lagi sudi bersama dengan saya dalam sukses SPM 2022. Masih lagi bersama dengan Cikgu Nur Farazilah Abdul Rahim sebagai juru bahasa kita dan juga Cikgu Muhammad Ilyas Imam. Okey Cikgu, ya. untuk segmen ini kita nak tekankan berkaitan apa? Okey, untuk segmen ini kita akan lihat bagaimana kaedah penggunaan alatan dan mesin tersebut mengikut SOP iaitu standard operating procedurenya. Okey, boleh kita sambung? Boleh Cikgu, silakan. Okey, silakan. Okey, dalam topik ini, okay, pelajar dapat mengenal pasti cara penggunaan dan penyelenggaraan alatan dan mesin berdasarkan SOP yang betul. Okey. Jadi alat ataupun mesin yang pertama ini iaitu mesin pemampat udara. Okey, yang mana kegunaannya adalah bagi membekalkan udara termampat dengan tekanan tertentu untuk kegunaan kerja seperti mengepam tayar, penyemburan cat dan juga sebagainya. Okay, kaedah penyelenggaraan yang boleh dilakukan pada mesin pemampat udara ini iaitu kita membuang air yang terkandung di dalam tangki melalui palang buang air kita tentukan paras minyak pelincir pemampat udara dan tukar mengikut jadual penyelenggaraan seterusnya kita boleh memeriksa bersih atau gantikan penapis udara mampat kita gantikan penapis udara pemampat udara dan juga kita periksa penyambung hos dan pastikan tiada kebocoran dan yang terakhir kita memeriksa ketegangan tali sawat. Okey, mesin yang kedua iaitu bike lift. Okey, kegunaannya adalah untuk mengangkat motosikal bagi tujuan memudahkan kerja servis dilakukan. Okey, mesin ini menggunakan pam hidrolik untuk menaik dan menurunkan motosikal yang berada di atas platform bike lift. Okey, kaedah penyelenggaraan yang boleh dilakukan, kita bersihkan platform bike lift daripada kotoran, kita periksa hos udara dan pedal bike lift dan juga kita pastikan tiada kebocoran pada pam hidrolik. Seterusnya, mesin ketiga, penekan hidrolik yang mana digunakan untuk mengeluarkan sesuatu komponen dengan daya yang tertentu seperti mengeluarkan galas daripada perumahnya. Seterusnya, kaedah penyenggaraan yang boleh dilakukan pada penekan hidrolik iaitu kita bersihkan penekan hidrolik daripada kotoran dan juga kita periksa pam hidrolik dan pastikan tiada kebocoran pada sistem hidrolik dan pastikan penahan penekan hidrolik dipasang dengan sempurna. Okey. Mesin seterusnya iaitu mesin gerudi meja yang mana ianya digunakan bagi membuat lubang pada benda kerja Pastikan benda kerja diapit dengan ragum sebelum kerja menggerudi dilakukan. Okey, saya nak tanya pada pelajar. Okey. Kenapa kita perlu apitkan ragum? Okey, sebelum kita melakukan kerja menggerudi. Okey, siapa boleh jawab? Okey, selangkat tangan. Kat tangan. kenapa kita apitkan ragum okey pada bahan kerja sebelum kita lakukan kerja menggerudi? Okey, siapa tahu? Selangkat tangan. Okey, silakan. Okey, Syafi. Okey, Syafi jangan lupa orangkan mic. Okey, dekatkan sikit dengan mic. Okey. Okey mungkin ada masalah okay. teknikal cikgu. Aa, jadi saya bagi tahu jawapan dia lah. Okey, kita nak mengelakkan daripada bahan kerja terpelanting akibat daripada pusingan mesin gerudi tersebut. Okey, baik. Jadi kaedah penyelenggaraan yang boleh dilakukan pada mesin gerudi iaitu kita bersihkan ragung mesin gerudi tersebut dan juga kita periksa ketegangan tali sawat yang terdapat di bahagian penutup atas mesin gerudi tersebut. Dan seterusnya kita tanggalkan mata alat mata alat gerudi okay, daripada bindu gerudi setelah kerja diselesaikan. Mesin seterusnya iaitu mesin canai meja yang mana digunakan untuk menyerpih ataupun membuang bahan logam secara melelas. Tujuan mencanai adalah untuk menghasilkan kemasan permukaan bahan logam dan menajamkan alat pemotong. Kerja penyenggaraan yang boleh dilakukan, kita laras dan ketatkan penahan mata alat. Kita bersihkan mesin canai meja daripada serpihan benda kerja dan gantikan mata roda mesin canai yang telah nipis. Dan mesin seterusnya, mesin kimpalan. Ianya digunakan dalam proses penyambungan logam. Ianya memerlukan penggunaan kuasa elektrik dan juga gas karbon, monoksid, karbon dioksida bagi tujuan peleburan dawai elektrik tersebut. Okay, kaedah penyenggaraan, kita boleh bersihkan mesin kimpalan daripada kotoran. Periksa keadaan kabel bumi, pengapit bumi dan juga sumpitan MIG daripada sebarang kerosakan dan pastikan pendawaian mesin kimpalan MIG berada dalam keadaan yang baik bagi mengelakkan sebarang bahaya elektrik. Okey, manakala ini pula adalah SOP dalam penggunaan mesin pemampat udara. Okey, sebelum menggunakan mesin pemampat udara, pastikan keadaan fizikal mesin dalam keadaan yang baik. Kita periksa sambungan elektrik supaya ianya tidak berlaku apa-apa ke apa apa-apa kemalangan berkaitan dengan punca elektrik. Manakala semasa menggunakan mesin pompa udara, pastikan hidupkan suis dengan betul dan pastikan tekanan udara dalam tangki stabil. Okey, ianya dapat dilihat pada tekanan injak tekanan yang terdapat pada uh, tangki pemampat udara tersebut. Seterusnya kita dengar dan lihat jika terdapat kebocoran. Okey, kalau ada kebocoran kita dapat dengar angin tu dia keluar. Okey, dan seterusnya jika petunjuk tekanan tidak berfungsi dengan baik, kita kena laporkan kepada guru yang bertugas. Manakala selepas menggunakan pemampat udara, pastikan tutup suis. Kemudian kita pastikan semua komponen mesin dalam keadaan bersih daripada debu, kotoran dan minyak. Dan seterusnya buka palam buang air di bawah tangki dan periksa jika terdapat karat di dalam tangki tersebut Okey baik kita dah habis berkaitan dengan uh, topik tadi Okey jadi kita nak uji sikit pelajar ni dengan beberapa soalan Baik soalan nombor satu okay. uh, Siapa sudi nak jawab soalan nombor satu ni? Okey silangkat tangan okay, untuk silangkat soalan tangan. yang pertama okay, Siapa Shafiq. yang berani cepat Okey okay, okay, Syafiq silakan, Uh, nombor satu berikut ialah sebahagian alatan yang digunakan di bengkel berserta motosikal. Hmm. Betul ke cikgu? Okay. Betul. Okey, jom kan. Alatannya dia, okay. can cutter, player ke clip dan tolak perasa. Okey. Pilih dan teruskan pada bagi alatan dengan fungsi yang betul dalam ruang jawapan. Okey. Sila bagikan jawapan kamu. Fungsi dia menanggalkan dan memasang klip lengkung jawab, uh, jauh pada okay. player ke klip. Okey, player ke klip. Okey, betul. Yang kedua pula, menguji ke ketupatan perbandingan elot klip. Okey, apa alat dia? Hidrometer. Okey, hidrometer. Okey, betul. Last sekali, memotong rantai. Okey, alat Chain yang digunakan. Kartu. Chain Cutter. Okey, hmm. betul. Tahniah. Terima, Tahniah, terima kasih Syafiq Betul. Dengan tiga markah. Okey. Okey, okay, soalan kedua. Okey, soalan kedua siapa pula nak cuba? Okey, soalan kedua. kat tangan. Okey, Izat Farhan, silakan soalan nombor dua baca. Berikut ialah sebahagian alat mengukur yang digunakan di dalam bengkel musafir motosikal. Mm -hmm. Nyata nyatakan nama alat yang berlabel. Okey, apa alat dia yang A tu? Uh, tolok perasa. Okey, tolok perasa. Okey, betul. B, uh, perengkuh daya kilas. Okey, perengkuh daya kilas. C, tolok uh, teleskopik. Okey, tolok teleskopik. Okey, betul juga. Okey. Tahniah. Tiga markah untuk Izzat. Terima kasih, Guru. Okey, sama. Okey, soalan nombor tiga. Okey, siapa nak cuba soalan nombor tiga? Okey, sila tangan untuk tangan, soalan nombor tiga. Nak, cuba? nak jawab soalan nombor tiga? Okey. Okay, silakan Haris. Uh, jadual menunjukkan penyataan kerja penyelenggaraan mesin pemampat pemampat udara. Tandakan harap pada penyataan kerja yang betul dan pangkah pada yang tidak berkaitan dalam ruang jawapan. Okey, silakan bagi penyataan penyataan kerja japan. Periksa kita jangan tali sawat. Apa ni betul? Okey. Betul. Melaras kelajuan pada melaraskan kelajuan pada motor pemampat udara. Salah. Okey, salah. Betul. Buang air yang terkandung di dalam tangki. Betul. Okey, betul. Betul. Menyapu menyapu grease pada tani sawat. Salah. Okey, salah. Okey, betul. Okey, juga betul semua untuk Haris. Okey, empat markah untuk Haris. Tahniah. Okey, tahniah kepada Haris. Empat markah untuk anda. Baik, Ustaz. Okay. Eh, Ustaz pula. Baik, Cikgu. Kita lihat <laughs> seketika. Sekejap boleh kami. ke, Cikgu? Okey, boleh. Baik, jangan ke mana-mana. Teruskan bersama dengan kami pastinya dalam sukses SPM. 2022 Dedek TV KPM Dedek TV KPM Kembali bersua dalam sukses SPM 2022 masih lagi bersama dengan saya Lokman Hakim bersama dengan saya juga iaitu Cikgu Nur Farazilah Abdul Rahim juru bahasa kita dan Cikgu Muhammad Ilyas Imam. Orang kata tanda kita faham belajar ialah kita boleh jawab soalan. Jadi apa kata? Jom kita teruskan dengan bersoal jawab. Betul ke Cikgu? Okey, baik. Kita teruskan dengan soalan berikutnya. Okey? Okey, bagi soalan nombor 4 ni Okey, siapa lagi yang belum jawab lagi? Hamizan. Okey, Hamizan. Okey, Hamizan. Hamizan nak cuba jawab soalan nombor empat. Silakan. Berikut ialah kerja penyelenggaraan alasan tangan. A. Mencanai kepala bercendawan. B. Menukar hulu dan memasak bahasa bagi baru, D mencanai mata untuk mendapat sudut 60 darjah. D menyimpan mata mengikut saiz pada bekas penyimpanan. Okay. Padankan kerja penyelenggaraan itu dengan menulis A, B, C atau D dalam ruang jawapan. Okey. Jadi yang pertama? Yang pertama, set pemenang. B, okay. penanda pusat C. Pak sejuk A okay. Ukur kepala bulat B hmm. Okey T, C, A, B, -B. Okey betul Tahniah Hamizan Okey tahniah Hamizan Pak Makah untuk kamu Okey baik Jadi para pelajar ya Okey soalan ini merupakan soalan pilih dan jawab Okey jadi biasanya soalan begini dia boleh beri pilihan sama ada pilihan jawapan dia mengam-ngam ataupun cukup-cukup ya untuk pilihan jawapan ataupun dia beri lebih Okey, sekiranya kalau macam soalan ni dia beri lebih pilihan jawapan, okey maksudnya di situ ada tujuan untuk mengelirukanlah yeah. supaya pelajar tu mungkin tak ambil jawapan yang salah. salah. Okey, jadi di situ kena ada pemerhatian, kena ada ketelitian dalam memilih jawapan yang yang betul. Okey, baik. Seterusnya kita lihat soalan nombor lima. Okey, siapa pula nak jawab soalan nombor lima ni? Okey, silangkat tangan. Siapa yang nak jawab? Okey, uh, Syafi lagi. Syafi, silakan. Okey, Syafi, silakan. Berikut ialah tata cara penggunaan mempatan udara berikut SOP. A. Hidupkan switch dan pastikan injak keselamatan berfungsi. Okay. B. Buka kepala buang air di bawah tangki. Okay. C. Dengar dan lihat jika terdapat kebocoran airline. Okay, airlines D, tutup switch message selepas tamat kerja Okey, baik Padangkan Jadi, tata cara berikut dengan situasi yang betul dengan menulis A, B, C atau D dalam ruang jawapan Okey Apa dia situasi semasa? Semasa penggunaan mempatah udara A dan C Okey, A dan C Okey, jadi A itu iaitu hidupkan switch dan juga C dengar dan lihat jika terdapat kebocoran Okey, betul Okey, seterusnya. Selepas menggunakan mopata udara B dan D. Okey, B dan juga D iaitu kita buka palang buang air di bawah tangki dan juga tutup sui selepas tamat tamat kerja. Okey, baik. Terima kasih Syafiq, Pak Makan untuk kamu. Ya, tanya Syafiq. Okey. Baik, soalan ni hampir sama macam soalan sebelum ni tadi soalan Betul keempat. Okey, cumanya soalan ini dia dikategorikan sebagai soalan jenis pengkelasan. Okey, soalan jenis pengelasan maksudnya setiap jawapan di atas tu dia akan duduk dekat jawapan yang sama. Okey, contohnya macam Syafi jawab tadi, A dan C itu duduk pada situasi yang sama. Itu dimaksudkan sebagai soalan berbentuk pengelasan. Okey. Baik, seterusnya kita lihat soalan ke-6. Okey, soalan ke-6. Okey, okay, siapa, siapa boleh nak, nak jawab, cuba angkat tangan? Soalan ke-6. Okey, ni mesti ramai suka ni. Ni soalan tanda betul salah. Okey, Senang Izzat. Eh? Okey, Izzat. Silakan. Okay. Salah betul. Tandakan bagi kerja penyelenggaraan mesin pemampat udara yang betul. Dan tandakan X pada yang tiada berkaitan pada ruang jawapan. Okay. Satu, memeriksa penunjuk tekanan udara berfungsi. jawapan okay, dia salah. betul. Betul. Okey, betul memeriksa arah minyak hidrolik mencukupi jawapannya salah okey salah kenapa salah tu izad sebab uh, dia pakai minyak pelincir bukan minyak hidrolik okey hmm. jadi mampu daril pakai minyak pelincir bukan minyak hidrolik okey seterusnya memeriksa paip saluran udara dan sambungannya jawapannya betul okey betul betul okey dan menya menyapu grease pada tali sawat inilah betul Betul juga. Betul ke salah nyapu sapu gelis hmm. pada tali betul sawat? Betul ke salah? Betul. Yakin okay. okay. betul. Okey. Betul. Okey, okay. okay. Tania. <laughs> Okey, baik. Jadi, uh, soalan begini adalah soalan berbentuk tanda betul dan tanda betul dan salah. Okey, jadi pelajar kena betul-betul teliti membaca okey kenyataan yang diberi supaya kita tak keliru dengan jawapan betul yang betul dah salah yang kita letakkan. Okey, boleh baca berulang-ulang kali supaya kita pastikan jawapan yang kita letak tu adalah betul-betul menepati skema yang telah ditetapkan. Okey. Seterusnya soalan yang terakhir, soalan ketujuh. Okey. Silakan yang terakhir Amizan. Okey, silakan Amizan. Berikut ialah tiga jenis mesin yang terdapat di bengkel menservis motosikal. Nyatakan nama mesin berikut dalam ruangan jawapan. Yang pertama, bike lift. Yang kedua, okay, mesin, mesin canai. Lift. Yang ketiga, mesin kimpalan. Okay, mesin canai dan yang ketiga, mesin kimpalan. Okey, betul. Okay. Tahniah untuk Mizan. Tiga markah untuk yeah, kamu juga. Tahniah Hamizan. Okey, baik. Baik, soalan begini, okey yeah. merupakan soalan yang dikategorikan sebagai soalan aras sederhana. Walaupun nampak macam senang tapi dikategorikan sebagai soalan aras sederhana kerana jawapannya tidak diberi macam soalan-soalan sebelum ni. Yeah. Macam soalan sebelum ni dia ada bagi pilihan jawapan di atas. Manakala soalan yang terakhir ini dia minta pelajar sendiri okey gunakan kefahaman yang ada, ingatan yang ada untuk menjawab soalan berbentuk ini. Okey. Baik. Jadi uh, saya lihat okey tanya semua pelajar dah dapat berjaya menjawab betul. dengan dengan betul. Okay, tepuk sikit okay. untuk diri sendiri. Okey, tepuk. Okey, cikgu, kita pun sudah berada di penghujung segmen. Mungkin cikgu boleh berikan sedikit rumusan dan tips kepada murid-murid kita yang akan mengambil mata pelajaran ini. Silakan okay, cikgu. Baik, terima kasih. Baik, jadi untuk menjawab soalan menservis motosikal ini Okey, saya harap pelajar dapat menguasai ataupun uh, kita kata target ya untuk menjawab soalan di bahagian A. Kerana yeah. di bahagian A ini terdiri daripada soalan yang pelbagai bentuk ataupun kita panggil sebagai objektif pelbagai bentuk yang mana setiap soalan ini dia dikategorikan sebagai soalan aras daripada sederhana sehingga aras rendah. Okey, boleh kita katakan menjadi target pelajar untuk dapat markah yang terbaik dalam bahagian A ini. Okey. Baik, jadi uh, saya dapati kebanyakan pelajar telah dapat menjawab dengan baik bahagian A ini. Okey, jadi insya-Allah untuk peperiksaan SP akan datang, okey, kena fokus dan tumpukan lebih baik pada bahagian-bahagian lain. Contohnya soalan bahagian Betul. B untuk dapatkan markah yang lebih baik. Okey. Okey, baik terima kasih kepada Cikgu Muhammad Ilyas Imam yang sudi bersama dengan kita hari ini dan juga kepada juru bahasa kita Cikgu Nur Farazilah Abdul Rahim dan tidak lupakan juga murid-murid dalam talian dan yang menonton dari rumah saya doakan anda semua berjaya dengan cemerlang. Akhir kata, senyum nampak gigi, ada rezeki, jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye.